Malaysia tidak pernah mengiktiraf sebarang tuntutan daripada mana-mana pihak berkaitan Beting Patinggi Ali. Kementerian Pertahanan dalam kenyataannya menegaskan kawasan itu berada dalam kawasan Zon Ekonomi Eksklusif ZEE Malaysia. Kementerian itu mengambil maklum mengenai laporan media pada 25 Januari lalu berhubung tuntutan berkenaan. Dari sudut geografi, Beting Patinggi Ali terletak pada kedudukan 84 batu nautika, iaitu 155 km dari pantai Miri Sarawak. Sebelum ini, sebuah portal berita melaporkan bahawa kapal peronda kelas Kedah milik Tentera Laut Diraja Malaysia, KD Kelantan, berada di perairan sekitar Beting Patinggi Ali untuk memantau kehadiran kapal pengawal pantai China di perairan Malaysia yang kaya dengan sumber minyak dan gas.